lah, punya awak baik. Ya awak buka pun. Ya awak baik. Bang, okey. Reload, reload. Magasin. Cut. Okay. Side. Bang. Go. Tanawa ba? Di mo pijong, di mo likay. Okay, cut. Cut. Okay. Fire. Cut. Juga. Juga cut. Ini gini aku bang. Lama saya mau tinggung. Hey, fire. Fire. Yeah. Lah, ya apa baik? Aku taruh. Hey. Again. Hey. Bang. Nice one. Again. Jawa. Eh. Jawa gempa pun. Jawa baik. Sige, sige. Palayoy, palayoy. Grabe oh. Grabe na ni. Todo na ni. Eh, bang, ayay! Buwak kamu sa amin. Naigo, pwede. Bang, agoy. Reload, reload. Few moments later. Moments later. Moments later.